Hai, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Today we will continue our lesson basically on bioproduct manufacturing. We will continue on the animal-based and plant-based. Okay, on this session, or this lecture, we have two parts. Part 1 on the animal-based, and the part 2 on the plant-based. Okay, on the plant-based. The animal will not cover everything, will not covers everything. Animal bioproduct manufacturing, kita tak cover semuanya lah. Kita akan cover mana yang saya nak saja. Seperti kat situ, non-food, animal fiber, bisphenol, casein and chromine. And part 2, of course, plant-based, kebanyakannya boleh dimakan. Okay, yang boleh kita cover makan lah. Next, let's start our topic today, animal-based, animal pun, animal fiber. For example, what is animal fiber? Animal fiber ni lebih kurang fiber yang terhasil daripada binatang lah, macam bulu binatang ni kan. Lihat kat situ, kucing. Animal fiber are naturally fiber that consist largely of particular protein, for instance, silk, hair, fur, and feathers. Okay, the animal fiber used most commonly both in the manufacturing world. Okay, animal yang termasuk dalam kita menggunakan fiber dia ialah alpaca, angora, bison, camel hair, cashmere, banyak lagi lah. Kambing, kambing gurun tu kan. Ular pun ada juga kita gunakan. Tapi ular tak termasuk dalam fiber lah. How they use the fiber from the animal to make a product, textile product lah. Fiber, selalunya kita akan potong wool, jadikan dia wool lah. Potong bulu-bulu kambing, bulu-bulu kucing. Kemudian, kita akan spinning dia. Jadikan dia seperti yarn lah, ataupun benang. Kemudian, sama ada perlukan weaving ataupun knitting, dibagikan kepada dua kat sini. Awak boleh lihat kat sini. Process of what we call that from fiber to bioproduct fiber. Okay, from spinning the yarn, fiber tu dah terputus-putus tu, kemudian dia spinning, jadikan dia panjang. Of course lah, dimasukkan some additive lah supaya dia melekat sama dia, kemudian dia bolehlah jadi benang yang halus tu. Kemudian kalau dia nak jadikan fabric yang memerlukan weaving lah. Kalau dia perlukan knitting lah. Kemudian masuklah kepada wet processing. Dibasahkan benda yang ataupun tekstil yang telah disiap di knitting ataupun weaving tu. Kemudian masuklah dia ke garment manufacturing. Ini termasuk wet processing, ni termasuk coloring dia lah. Macam-macam lagi lah cara dia nak menghasilkan tekstil ataupun garment. So basic process from fiber to end process ataupun end product is fiber, spinning, kemudian masukkan additive yarn atau kemudian kita weaving dia. Kalau kita perlukan weaving lah, kalau produk tu perlukan knitting dia, kita perlukan knitting lah, and then jadikan dia wet processing, coloring dia of course. Kemudian bentukkan dia seperti mana yang awak nak. Kalau nak jadikan dia baju sejuk, you perlukan cutting lah. Kat sini lah dia masuk kat garment manufacturing. Okay. Easy. This is the process of textile manufacturing. Kalau awak lihat dekat video dalam YouTube, sekarang ni pun awak tengok kat YouTube kan. Kalau tengok video dalam YouTube, macam mana orang proses bulu-bulu haiwan kepada kepada end user, kepada kita punya penggunaan. Dia ada proses lah. Tapi basic proses dia ni, fiber spinning, weaving, knitting and wet processing. Easy process, senang diingat lah. Kemudian kita akan cover pasal beeswax. What is beeswax? Beeswax ni selalunya kita akan jumpa dia dekat hive ataupun sarang labah lah. Sarang labah-labah. Labah-labah apa? Sarang lebah. Labah-labah tu yang gerak-gerak ke dinding tu kan. Ini sarang lebah. Beeswax. Okay, beeswax is a naturally
wax produced by honeybees of the genus Apis. They produced by honeybees. The wax is formed into scales by it wax producing gland in abdominal segment of worker bees. Dia kat worker bees saja yang ada wax ni, which discard it in or at the hive. Dekat sarang dia. Sarang bees, sarang lebah tu, kita panggil hive kan. Dia akan di discard ataupun dikeluarkan sama ada di dalam ataupun dekat, ditutup lah di dalam hive tu ataupun dia ditutup. Tahu kan macam mana bentuk sarang lebah kan, dia berbentuk hexagon tu kan. Hexagon ke octagon? 2, 4, 5. Saya pun tak sure sama ada octagon ke, hexagon ke, heptagon ke, tak sure. Sarang lebah tu, saya rasa dia 5 kot, 5 segi tu. The hive worker collect and use it. Bukan 5, 6 lah. Mana boleh 5, 6 lah. 6 segi kan. The hive workers collect and use it to form cell for honey storage and larvae or pupal protection within the beehive. Beeswax ni selalunya di-collect oleh hive workers. Workers bees ni kan ada yang permaisuri dia, ada yang workers dia kan. So workers dia ni selalu dia akan collect lah wax yang ada dekat tumbuh-tumbuhan tu. Dia makan honey-honey, kemudian badan dia proses jadi wax. Kemudian guna dia untuk storage larvae or pupal protection within the beehive. Chemically, beeswax consists mainly of ester of fatty acid and various long chain alcohol. Okay, long chain alcohol. Production of beeswax. Awak jangan ingat ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So dia enam angle lah, enam segi lah untuk bees punya hive ni. Tadi yang saya beritahu, awak jangan ingat yang beeswax ni tak digunakan, tapi dia digunakan dalam production harian kita. Nanti saya beritahu kat mana kita gunakan dia beeswax ni. The wax is formed by worker bees which secrete from it wax producing mirror gland on the inner side of the sternites. Ini yang dalam perut bees hive lah, ataupun dalam perut worker bees lah. The size of this wax gland depend on the age of the worker. Dalam setiap bees tu ada gland, ataupun gland ni apa dalam Melayu lah, gland lah, ataupun ruang yang boleh menghasilkan wax tu. And after many daily flight, this gland gradually begin to atrophy. Atrophy ni maksudnya mengecut. And the size of this wax gland depend on the age of the worker. And after many daily flight, this gland gradually begin to atrophy. The new wax is initially glass, clear and colorless, becoming opaque ataupun tembus lah, lucina. Opaque ni lucina. After mastication and adulteration with pollen by the hive worker bees, becoming progressively more yellow and brown by incorporating of pollen oils and propolis. The wax scales are about 3 mm across and 0.1 mm thick, and about 1100 are required to make a gram of wax. Okay, yani 1100 of petak-petak kecil ni, bukan petak ni, oktagon kecil-kecil ni, diperlukan 1100 nak menjadikan 1 gram. Kat mana sebenarnya beeswax ni? Mana sebenarnya beeswax ni? Di sini. Beeswax processing. Ni awak punya, siapa pun nampak lah. Siapa pun nampak sarang lebah. Dia ada penutup dia ni. Ni penutup dia. Ni besi panas ni. Ni besi panas yang dipegang ni.
Kemudian awak nampak ni wax yang dia discard daripada penutup. Yang ni honey lah ni. So dia akan dia buang penutup tu ataupun dipanggil uncapping process, buang penutup tu menggunakan besi panas. Masukkan dalam satu container, kemudian the next process is cleaning. Cleaning dia kemudian filtering. Dia keluarkan benda asing-benda asing yang ada dekat dekat wax tu lah. Raw wax lah, kita boleh katakan dia raw wax lah. Filterkan apa saja. Kalau ada bees, buang bees. Kalau ada rumput-rumput ataupun bunga-bunga yang ada kat situ, dibuang juga. Kemudian selebihnya, selepas dah filter tu, meltingkan dia, cairkan dia. Yang ni, benda penutup ni ataupun beeswax ni, cairkan dia, kita meltingkan dia. And after that, you open up, you tapis lagi atas ni. Kita panggil rendering process. Macam lemak-lemak dia tu, kita tak mau lemak-lemak dia tu, kita tapiskan dia, panggil rendering process. After that, dah siap rendering, kita moldingkan dia lah. Kita curah dia ke atas casing ataupun mold-mold yang you dah sediakan. Kalau you nak mold dia berbentuk segi empat, bentuk segi empat lah. So after that, dia keras dan kita boleh gunakan dia. Use of beeswax. Candle making has long involved the use of beeswax. Okay, sebelum candle yang awak nampak dekat kedai tu warna putih-putih tu, sebelum benda tu terhasil, orang menggunakan lilin dari sebenarnya berasal daripada beeswax. Okay, which is highly flammable. Nampak ni, highly flammable. Beeswax candle are preferred to be superior to other wax candle because they burn brighter, lagi cerah, and longer, and do not burn. Dia boleh tahan lama dan dia tak bengkok. Refined beeswax plays prominent role in art material. Both are binder in acoustic paint and stabilizer in oil paint. Okay. Kita gunakan beeswax juga untuk digunakan dalam art material lah. Selalunya kalau siapa yang selalu melukis, dia akan ada stabilizer untuk oil paint. Dia punya pewarna dia tu. Okay, beeswax is also ingredient in surgical bone wax, which is used during surgery to control bleeding from bone surfaces. Apa ni? Kegunaan beeswax selain daripada menjadi candle lah untuk kita. Shoe polish and furniture polish can both use beeswax as a component and dissolve it in turpentine or sometimes blended with linseed oil or tang oil. Ni nak kasih polish lah. Shoe polish kasi berkilat. Beeswax blended with pine rosin is used for waxing and can serve as an adhesive to attach reed pleats to the structure inside the squeeze box. Beeswax also be used to make culture resin or adhesive used to glue handle onto culture knife which used for writing or resist dyeing on batik. Nah, ni biasalah, semua orang nampak lah ni kan. Pernah tahulah brand, di mana beeswax digunakan, kan? Grup awak siapa eh? Yang rajin berkawat tak ada lah. So kalau you nak kasih awak punya kasut nampak bercahaya, bersinar kan? Geng-geng yang berkawat ni, selalunya dia orang akan sapu candle kan? Ataupun lilin kan? So ni salah satunya lah, shoe polish nak kasih berkilat ataupun furniture awak nak kasihkan furniture awak berkilat. Kita akan gosokkan dengan lilin ataupun beeswax. Next, kita dah habis kat beeswax. Apa yang you nampak kat sini nampak macam apa benda ni? Apa benda topik ni kan? Macam pelik saja. Topik ni sebenarnya ialah dia nak kasih you idea. Kalau dari fiber, macam mana nak jadi end product? Dari ke baju sejuk, selimut ataupun kapet, macam mana dia jadi end product. Kalau dari fiber, dia mesti melalui proses spinning, kemudian weaving ataupun knitting, kemudian dia melalui wet process. Jadilah dia kapet ataupun baju sejuk awak tu. Kemudian untuk beeswax, dia masih lagi produk yang berasalkan
binatang. Dia punya processing dia ialah di sini. Uncapping, cleaning, filtering, melting, rendering, kemudian molding. Termasuklah menunggu dia kering lah. So, ini ialah proses beeswax. Yang ini ialah proses textile ataupun fiber manufacturing. Okay. So, topik ni berkenaan apa yang ada dekat binatang, animal animal based bioproduct, apa yang ada dekat binatang, kita boleh gunakan dia untuk kegunaan harian manusia ataupun kegunaan harian binatang lah, binatang tu sendirilah. Okay. Ini kita gunakan beeswax untuk jadikan dia candle. Ini processing dia. Basically, this is the topic of what we'll cover today. Okay. Kemudian, kita akan cover pasal casein. Who don't know about casein? Casein is the family of related phosphoprotein. Phosphoproteins. These proteins are commonly found in mammalian milk. Okay, mammalian milk. Casein ni composition dia 80% boleh jumpa dekat cow milk. Okay. Kemudian, casein ni hanya lebih kurang 20-45%. 20-45% found in protein human milk. Maksudnya dekat human milk pun ada jumpa casein ni. Tapi lebih banyak dijumpa ataupun kita gunakan untuk menjadikan casein ni daripada cow milk lah. Sebab lembu banyak kan. Kita tak ambil lah tak buatlah casein ni daripada susu kucing, susu anjing. Kita tak gunalah tu sebab sikit sangat kan. Kucing pun berapa sangat lah ada. Kemudian kalau nak jadikan casein daripada susu anjing pun berapa sangat lah anjing ada kan. Tapi untuk lembu, kemudian orang pun bela lembu secara besar-besaran selalunya untuk jadikan casein ni, kita ambil guna ataupun kita gunakan susu lembu lah. Okay. Kemudian dari kajian 80% composition of cow milk boleh ada casein. Okay. The most common form of casein is sodium caseinate. Inilah dia contoh sodium caseinate. Dia berbentuk macam tepung lah bentuk. Saya senang cerita. Ni tepung dia. Due to its emulsifying properties, dia boleh dissolve dalam air. Sodium caseinate is used in nutritional beverages, coffee creamers, ice cream and whipping agent. Okay, kalau kita makan ice cream, so basically ada sodium caseinate lah kat situ yang kita makan tu. Whipping agent, cake kan. Whipping agent tu ada kat dalam cake lah. Kemudian coffee creamer, selalunya ada casein ataupun sodium caseinate. How casein production produce? Okay, how casein production produce? How casein is produced? Production process is just like this, simple saja. Dari susu lembu tu skim milk, kemudian kita hujankan dia, precipitatekan dia. Kemudian tambah pula dengan carbon dioxide. Skim milk tu, ni reaction of precipitation lah. Kemudian kita pressure reduction. Kita naikkan pressure dekat skim milk tu yang telah ditambah dengan carbon dioxide dalam holding tank. Ni termasuklah kita panaskan dia, kemudian kita hujankan dia, kemudian kita panaskan dia, kemudian kita masukkan carbon dioxide, masukkan dia pressure reduction. Kemudian dalam holding tank tu dia akan separate casein and whey. Okay, ini separation process lah. Casein, kita nak ambil casein, kalau whey tu proses whey lah. Kita whey ni sebenarnya kat mana kita gunakan dia, nanti kita akan cover whey ni kat mana kita gunakan dia. Tapi kita nak cover bab casein saja. Selepas dah separate casein and whey, casein tu kita akan washing, drying, kemudian milling lah. Of course lah, milling ni maksudnya dia dah jadi solid. Dia dah jadi solid. Washing ni. Ini pun dia dah macam
keras-keras sikit, awak boleh basuhkan dia, basuh dia. Lepas basuh tu nanti dia terkeluarlah impurities dia. Kemudian keringkan dia. Selepas kering dia jadi pepejal, bolehlah dia jadi, kita milingkan dia. Miling ni maksudnya proses menghancurkan dia lagi kecil-kecil lah. This is the process of casein. Di mana lagi use of casein ni? Paint, tadi saya beritahu dah, paint, glue, plastic and fiber. Kemudian protein supplement, mana-mana makanan tambahan bersumberkan protein tu, dalam dia ada casein lah, of course. So that's we have cover on casein. Laju kan? Topik ni laju saja. Sama dalam assignment dan test awak. Awak kena faham proses, kemudian awak try huraikan apa yang diperlukan kat situ. Faham proses saja. In case kalau proses tu memerlukan memerlukan technical term, dalam soalan saya selalunya saya akan bagi tahu awak siap-siaplah. You need to cover on this process. Or you need to cover on that process. So you have to study first before sitting on the exam. Kalau tidak, you terkapai-kapai lah, tak tahu proses dia. Kalau macam ni, saya dah cover kan. Contoh, proses menghasilkan casein. Selalunya takkan tanyalah macam mana nak menghasilkan casein ni dalam test ataupun assignment ataupun quiz. Sebab saya dah bagi dah kat sini. Mula-mula reaction, precipitate kan dia. Kemudian campur dengan carbon dioxide dekat skim milk tu. Kemudian panaskan dia pada satu suhu. Kemudian kita turunkan pressure dalam skim milk tu. Kemudian dalam skim milk tu diletakkan dalam holding tank, dibiarkan. Kemudian proses separation berlaku, casein and whey. Whey kita asingkan, casein kita asingkan. Kita ambil casein, kita basuh dia, nak hilangkan impurities. Kemudian kita keringkan dia. Selepas kita keringkan dia, dia dah milling. Ni casein proses lah. Tapi untuk dalam test, saya tak akan tanya lagi lah apa tu casein proses. Sebab test kita pun on open book, open internet pula. So too easy, too much easy. Okay, kalau saya sedikan proses, you not learn anything lah kalau dalam test awak nanti. Seterusnya, carmine. Carmine, what is carmine? Ataupun dia punya nama binatang ni, cochineal ataupun crimson lac ataupun natural lac ataupun E120. Cochineal is a scale insect in the suborder apa benda panjang ni, Stenorhyca, from which the natural dicarmine is derived. Carmine ataupun cochineal, a primarily sessile parasite native to tropical and subtropical South America through North America. Dia wujud dekat South America and North America. This insect live on cactus. Ni cactus lah. Cacti in the genus Opuntia, feeding on plant moisture and nutrient. The insects are found on the pads of prickly pear collected by brushing them off the plant and dry. Inilah dia contoh carmine tu. Kita tak nak ambil yang betina, kita tak nak ambil yang jantan, kita nak ambil yang betina. Selalunya digunakan yang betina. Betina dia warna merah. Okay, kat mana guna carmine ni? Traditionally, cochineal was used for coloring fabric. Nak color-color dia, kita gunakan dia. So, the cochineal provide the most intense color and it set more firmly on woolen garment than on cloth made of material. Okay, kalau ada lipstick kat rumah awak, yang perempuan-perempuan ni, you can expect lah kat mana datang warna merah tu. Kalau dia selalunya yang mahal ni, yang boleh
boleh di edible lah, yang edible. Selalunya yang mahal ni, lipstick yang mahal ni, selalunya datang daripada box lah, carmine tu sendiri. Cochineal is use of fabric and cosmetic dye as a natural food coloring. The natural food coloring. It is also used in histology as a preparation stain for the examination of tissue and carbohydrate. Kalau you nak sediakan tissue and carbohydrate, dia ada preparation stain dia. Carmine juga digunakan kat situ. Selesai. Proses dia macam mana? Proses dia. So proses dia, kalau awak lihat dekat assignment saya pasal cochineal ni, cochineal bukan cochineal, cochineal, proses dia adalah assignment awak. Awak kena cari sikit, make some brief research, kemudian cari proses dia digunakan macam mana, digunakan cochineal tu menjadi ink lah untuk you punya makanan, dye makanan ataupun you punya lipstick. Macam mana terhasil daripada ke situ. Okay. Kemudian dairy product. Ni of course lah, siapa tak tahu. Sweetened condensed milk ataupun SCM. Susu pekat lah. Susu pekat. SCM is a concentrated milk to which sugar has been added to act as a preservative. Okay, dulu-dulu orang nak kasih tahan lama sikit susu tu, dia letakkan sugar banyak-banyak. So sugar tu dia jadi preservative kepada susu yang tak mudah, susu yang pada asalnya mudah untuk basi kan. So orang dulu-dulu letakkan sugar banyak biar dia concentrated. So, kita boleh gunakan susu tu menjadi susu tu lagi lah. Kita boleh gunakan susu lagi lah. Kalau tidak, susu tu boleh spoil kan. So, orang dulu-dulu macam mana nak preserve susu dia, letakkan sugar. Okay. Sekarang ni, SCM dia menjadi salah satu produk yang kita selalu gunakan dalam harian. SCM, it differ from unsweetened evaporated milk, which is preserved by sterilization at high temperature after packaging. Okay. Yang awak nampak susu yang ada dekat pasar raya kan, susu yang dalam kotak kan, dia berbeza dengan SCM. Sebab susu yang dalam kotak tu selalunya dia akan evaporatekan dia, kemudian preserve dia, pasteurisekan, kemudian masukkan dia dalam high temperature, kemudian packagekan dia. Okay. Typically, SCM contain around 8% of fat, 45% of sugar, and 20% of solid non-fat. Macam saya tak jelaskan apa kan unsweetened evaporated milk. Pernah nampak cream milk dari milk? Dia ialah unsweetened evaporated milk lah. Ataupun evaporated ni tepung, susu tepung yang tidak dimaniskan. Macam mana dia boleh tahan lama berbanding dengan sweetened condensed milk? Tadi kan saya beritahu orang dahulu dia nak bagi tahan lama dia punya susu dia, dia letakkan sugar dalam milk dia so that dia punya susu tak spoil. Okay, ada lagi satu cara nak menyebab ataupun nak tahan, nak bagi tahan lama kita punya susu. Kita evaporatekan dia, kemudian kita saturisekan dia jadi kepada high temperature, kemudian kita packagekan dia lah. Itu dipanggil susu tepung. Itu pun salah satu cara nak preserve susu daripada spoil. Okay. Itulah maksud evaporated milk, susu tepung. Tahu kan macam mana nak jadikan satu-satu liquid menjadi tepung? Susu ke ataupun koko ke, koko menjadi milo tu kan. Dia evaporatedkan dia, susu tu dalam bentuk secair. Dia panaskan,
Kemudian cecair itu dia akan evaporated lah. Kemudian dia ada satu penahan dia tu ataupun penutup daripada evaporated tu lah. So penutup tu selalunya berada dalam keadaan sangat sejuk. So bila evaporated tu naik pada suhu yang tinggi, dia tak evaporated, ataupun suhu pada susu yang pada suhu yang tinggi dia akan evaporated, naik. Kemudian ada satu macam dipanggil plate sejuk. Kemudian evaporated tu terkena plate sejuk. Dari plate sejuk tu dia jadilah sweeten ataupun susu tepung. Ada lagi satu cara, susu tepung yang sangat panas temperature dia, kemudian dia dituang ke atas satu blade yang berpusing sangat laju. Bila susu yang sangat panas tu dituang, hampir evaporate lah, kemudian dia jatuh kepada satu blade yang sangat laju. Blade tu berbentuk macam cone. Awak boleh lihat macam mana susu tepung dibuat. Ini saya cerita pasal evaporated lah, milk. Dia tuang daripada atas, kemudian ada blade kat bawah berpusing pada sangat laju. Bila dia tuang tu pada suhu yang tinggi, jatuh kepada blade tu, blade tu akan try to spin the fluid tu. Kemudian fluid yang asalnya dari cecair tu, bila dah panas terkena blade yang berpusing laju lagi, dia menjadi tepung di hujung. Awak boleh lihat macam mana penghasilan susu tepung. Okay, sepatutnya kita kena cover kejap lagi on plant. Ini animal based bioproduct manufacturing kan, on plant bioproduct manufacturing. Kita akan cover sepatutnya benda tu. Tapi for short, saya nak awak baca lah benda tu. Okay, traditional method macam mana SCM ataupun sweetened condensed milk terhasil. Tradisionalnya, abaikan proses kat bawah ni. Abaikan proses kat bawah ni, flow process ni. Tradisionalnya bermula dari sini. Whole milk, kemudian pasteurizekan dia, kita panaskan dia, kemudian kita evaporatekan dia. Dah evaporate dia tu, yang balance tu dia jadi solid content lah, dia jadi keras lah. Kemudian kita crystallizekan dia, kemudian jadi packaging lah. Jadi kat mana gula tu ditambah kan? Tadi saya beritahu tujuan SCM ni ialah nak preservekan dia. Bila kita nak preservekan dia, kita tambah gula kan. So dari traditional method ni, yang sini atas ni, flow process ni, kita tak nampak pun di mana sugar tu diletak. Sebenarnya sugar tu diletak boleh di dalam pasteurization process, boleh juga sugar tu diletak waktu evaporation, boleh juga sugar tu diletak waktu crystallization. Di mana-mana proses dia boleh diletakkan. So kalau you pilih nak masukkan sugar waktu pasteurization process, so you masukkan dry lah, masukkan dry lah, dry sugar lah. You nak masukkan sirap, sugar dalam bentuk sirap ataupun liquid dalam pasteurization pun no problem. Sebab pasteurization ni you perlukan heat kan, dia heating process. So kalau you nak masukkan dalam evaporation, you masukkan sugar dalam evaporation process, tak patutlah. Sebab evaporation process ni satu proses yang nak keringkan dia. So kalau you masukkan dry sugar, so dia tak mix lah dalam you punya susu tu. You kena masukkan sugar syrup. Syrup sugar. Syrup sugar dalam evaporation process. Kalau you nak masukkan dalam crystallization process, masukkan jenis dry punya. Okay. Di situlah jadinya sweetened condensed milk, SCM. Ni ialah traditional method. Kalau kita tengok dekat modern method, modern process, you boleh lihat kat sini, kita tak ada homogenization kat sini. Kita ada pasteurization, crystallization sama. Tapi homogenization kita tak ada. Sebab apa? Kita baca kat sini. Whole milk ataupun water dicampur dalam full cream milk ataupun powder ataupun butter
ataupun oil, butter oil, sorry, butter oil ataupun lain-lain. Kemudian sugar dia masukkan semua ke dalam concentrated meat. Okay, kemudian proses homogenization. Homogenization ni ialah proses dia mix lah menjadi satu, homogenization. Selepas dia dah homogenize, barulah dia pasteurize, naikkan dia pada suhu yang tinggi, kemudian lama pula. Kemudian proses crystallization and of course packaging lah, masukkan dalam tin. Sekarang tak semestinya tin kan, ada yang dalam tube pun ada. Ini perbezaan antara traditional method dan modern process to make sweetened condensed milk. Right, this where the SCM use, teh tarik, cake, chocolate of course. Next on the rennet, who knows rennet? Rennet is used for cheese making. Digunakan at least since 2000 before century, before century tau, 2000 before century, waktu zaman Nabi Isa dulu ni, Jesus time. Kalau siapa yang tak tahu Nabi Isa, from Jesus time, 2000 before century. An enzyme extracted from gastric mucous membrane of bovine. Kat mana rennet ni? Dia ialah satu enzyme extract from gastric mucous membrane of bovine. Bovine ni apa? Lembu. Gastric mucous ni kat mana jumpa dia? Dalam perut lembu. Enzim dalam perut lembu tu, kita extractkan dia. The production of countless different type of cheese use proteolytic enzyme renin, the one most widely used. Okay, awak bayangkan dekat lembu ada berapa perut? Basically ada 4 kan. Awak belajar dulu biologi kan. Siapa tak belajar, tak belajar biologi tak apa. Tapi basically perut yang asal yang dia nak extract ni, ada setiap lembu hanya ada satu saja. Okay, tapi production of cheese banyak kan. So mana datang lembu-lembu ni? So type of cheese use proteolytic enzyme. Ni untuk buat cheese tu lah. Enzyme yang diperlukan ialah proteolytic enzyme. Renin the one most widely used. Ni type of cheese saya beritahu tadi. Semua cheese-cheese ni nak buat dia mesti ada rennet. Enzyme tu. Enzyme tu di extract daripada perut lembu. Enzyme tu di extract daripada perut lembu. Setiap lembu ada satu saja. Walaupun kita belajar ada 4, tapi yang digunakan ialah dalam perut lembu tu satu saja. Bayangkan cottage cheese, apa ni, Roquefort, Stilton, blue cheese, Swiss cheese, Edam cheese, cheddar, parmesan, mozzarella, semua menggunakan rennet. Basically enzim yang ada dalam perut lembu. So, ada juga untuk menghasilkan cheese-cheese yang banyak-banyak ni adalah production biological nak menghasilkan rennet ni selain daripada perut lembu. So, inilah traditional rennet extraction. Global increase in cheese production, shortage of calf rennet. Of course, cheese nak produce banyak satu dunia. Kita ada kekurangan of calf rennet. Demand of for meat made more calf reared to maturity led to high cost of natural calf rennet and fine alternate proteolytic enzyme that would duplicate the action of calf rennet in cheese. Okay. Cheese ataupun rennet tu kita panggil dia proteolytic enzyme. So adalah alternate proteolytic enzyme dihasilkan selain daripada menggunakan yang traditional ataupun rennet yang asalnya dari perut lembu ni. Link video, kita lihat kat link video di sini ada tak? Macam mana rennet tu di-extract? Awak boleh tengok video ni.
Video ni pun saya rasa saya ambil dekat YouTube. Tak boleh play pula. You play lah sendiri. Nanti saya bagi tajuk. Macam mana nak extract rennet from perut lembu. Oh, semangat lah nak tahu. Aku awal dah tak nak makan cheese je kalau awal dah tahu dah macam mana dia extract benda ni. Tapi selalunya, untuk buat cheese, rennet yang diperlukan tu sedikit saja. Bukanlah lembu ni, bukanlah perut lembu ni dihancurkan tu ataupun di blend dia, kemudian digaul dia dalam acid, dia jadi cair, kemudian kita gunakan dia semua. Tak. Sebenarnya kita gunakan sikit saja. Rennet tu digunakan untuk jadikan dia keras sahaja. Okay. Awak kena tengok macam mana rennet extraction tu berlaku. Proses dia. Alternative source of rennet. Microbial rennet. Some more suggest. Saya susah. Saya pun susah nak baca ni. Dia digunakan untuk cheese lah. Cheese maker. The flavor of taste of cheese produced with microbial rennet tend towards some bitterness. Microbial ni rennet yang dibuat daripada alternatif lah selain daripada perut lembu tu. Selalunya dia akan lebih pahit sedikit. Kemudian longer maturation period diperlukan. Kan cheese kan, nak buat cheese, you perlu store dia lebih kurang setahun, dua tahun, lagi lama lagi bagus. So bila you menggunakan microbial rennet, satu-satu cheese tu nak sampai ke tahap dia boleh dimakan ataupun dia maturate lah, matured, lamalah berbanding menggunakan rennet yang daripada perut lembu tu, berbeza. So boleh agak-agak lah mana-mana cheese yang ada rasa pahit-pahit sikit. Macam mozzarella, saya rasa mozzarella dia ada rasa pahit-pahit sikit, masam-masam sikit. Dia menggunakan microbial lah, microbial rennet. Dia alternative rennet selain daripada menggunakan rennet yang daripada perut lembu tu. Okay. Dia dari calf gene to modify some bacteria, microbial gene ni, microbial rennet ni daripada calf gene to modify some bacteria, fungi or yeast to make them produce chymosin. Recombinant technique menghasilkan juga recombinant chymosin, the first artificial produced enzyme registered and allowed by the US Food and Drug Administered genetically engineered rennet. Ni proses dia. Recombinant technique menghasilkan recombinant chymosin ataupun calf gene to modify some bacteria, fungi and yeast to make them produce chymosin. Continue. The most widely used genetically engineered rennet is produced by the fungus. Inilah fungus. Other microorganism yang seperti itu, seperti berikut. E. coli. E itu stand for ascii. Kau biasa dengar kan? E. coli kan? E itu ialah Escherichia coli. E. coli. Not regard as a grass, generally regarded as sieve, E. coli. Recombinant protein are frequently synthesized as intercellular inclusion bodies process cost increase. Kat sini, 60% of US hard cheese was made genetically from engineered chymosin. Okay. Bukan daripada rennet lah, 60% of them. Total up to 80% of the global market share for rennet. Where chymosin, engineered chymosin ni 80% dekat globally yang menghasilkan cheese, 80% menggunakan engineered chymosin. Dekat US saja, kalau dia pukul rata, siapa yang menghasilkan cheese, 60% of them menggunakan engineered chymosin. Next, what we'll see on gelatin. Siapa tak pernah makan gelatin? What is gelatin? Okay. Gelatin is a protein substance derived from collagen. A natural protein present in the tendon, ligament and tissue of mammal. Okay. Gelatin's ability to form strong
transparent gel, and flexible, firm that easily digested, soluble in hot water, and capable of forming a positive binding action, which made a valuable commodity in food processing, pharmaceuticals, photography, and paper production. Okay, gelatin. Siapa tak pernah makan gelatin? You pernah makan kek yang ada berbentuk macam ni, kan? You pernah makan apa lagi? Apa lagi? Kek, gula-gula, kan? Candy yang berbentuk transparent. Apa-apa saja yang berbentuk transparent, you bernampak dia truly ni, macam ni. Dia daripada gelatin. Gelatin ni daripada apa? Daripada tendons, ligament and tissue of mammals. Tendons, ligament and tissue of mammal. Okay. Kan pernah naik isu, kan? Isu non-halal gelatin. Non-halal gelatin. Gelatin ni boleh ambil daripada mana? Binatang-binatang mammals lah. Sama ada lembu, kerbau, kambing, of course, pork. Pork tu binatang yang sudah dimasak. Pig, apa lagi? Kuda pun boleh, horse. Ini adalah tendon dan ligament ataupun tissue of mammal yang selalu digunakan untuk menjadikan gelatin. So, selalunya gelatin ni ada kod dia sendiri. You kena tengoklah, belajar kod-kod mana. Kalau you rasa you perlu pergi ke halal, dia ada kod gelatin yang halal. So, you boleh makan, of course, tendon dan ligament. Ayam tendon ayam dan tendon dan ligament ayam pun selalu you makan, kan? So, no problem lah. Tissue of ayam tu selalu you makan. So, jangan cakap, geli-geli. So, sebenarnya you dah makan pun gelatin tu. So, where does gelatin come from? From tendon and ligament. Kenapa banyak sangat benda ni? Gelatin production. Ni process flow. Ni agak panjang sikit process flow ni. First, of course, you kena inspect and cutting the tendon and ligament lah yang you nak gunakan. Kalau you baca kat situ, first process dia, when the animal parts arrive at the food processing plant, they are inspected for quality. Kenapa dia cakap when the animal parts arrive? Maksudnya, bukan binatang tu datang seekor. Dia datang setelah dipotong-potong lah. Maksudnya, tinggal dia punya tulang, tinggal dia punya tendon dia, tinggal dia punya ligament dia. Tendon ni apa? Tendon ni antara dia adalah penyambung, kan? Tendon ni penyambung di antara otot dan otot. Ligament di antara otot dan tulang. Betul? Awak kena cek sendirilah benda tu. Sama ada saya terbalik ataupun tidak. Okay. Tendon ni antara otot dan otot. Ligament ni di antara penyambung di antara otot dan tulang. Okay. Yang tu ni, yang dia inspect ni, yang sampai dekat food processing plant ni. Itu yang sampai. So, dia akan inspect the quality. Kalau benda tu dah busuk, dia buang lah. Rotted part are discarded. Then, the bones, tissue and skin are loaded into chopping machine that cut the part into small pieces. About, dia bagi tahu, 12.7 cm diameter. Okay, dia potong-potong-potong tu. Kemudian, masuk second process. Degreasing and roasting. Kenapa dipanggil degreasing? Kan awak tahu, kan, proses grease. Grease, proses awak letak grease dalam pipe ke, dalam bearing ke, tu proses greasing. Kalau proses degreasing, maksudnya kita mengeluarkan minyak-minyak ataupun grease yang ada dekat part tu. Okay, kalau bearing awak memerlukan grease, bearing tu digreasekan dia. Maksudnya dikeluarkanlah grease-grease dia. Kalau kat sini, inspecting ataupun cutting, selepas inspecting dan cutting proses of tendon, ligament, tissue tu, kemudian dia digreasekan dia. Apa maksud digrease kat sini? Ialah dikeluarkanlah mana-mana minyak-minyak yang ada dekat tendon dengan ligament tu.
Itulah dipanggil degreasing process. Kemudian the roasting, the bakar dia. The animal pass a pass under high pressure water spray to wash away debris. Ini degreasing process lah. They are degreased by soaking them in hot water to reduce the fat content to about 2%. A conveyor belt moves the degreased bone and skin to industrial dryer where they are roasted for approximately 30 minutes, about 100 degrees Celsius. Okay. After that, on the third process, ligament, tendon, tissue tadi selepas degrease and roasted, dia bagi acid and alkaline treatment pula. Awak boleh baca kat sini. Apa sebab dia nak acid and alkaline treatment kepada tendon dan ligament tadi tu? Supaya this process remove most of the mineral and bacterial facility that release of collagen. Okay. The acid wash typically 4% of hydrochloric. The alkaline wash the potassium or sodium carbonate with pH above 7. Okay. Selepas treatment acid and alkaline. Kemudian the boil kan dia. The piece of bone, tissue, skin are loaded into large aluminium extractor and boiled in distilled water. Dia boil pada lebih kurang 140 degrees Celsius. Okay, and then what happened? 5, evaporating and grinding. Selepas boil kan dia kat sini. Masuk evaporating, di-evaporatekan, kemudian di-grind. Tendon, tadi begitu tulang sekali kan? Tulang-tulang sekali, di-grind. Nak menghasilkan gelatin. Kemudian masuk dengan flavoring and coloring, of course. Gelatin yang awak nampak dekat candy-candy itu semuanya yang sudah di-flavorkan dan sudah di-colorkan. Okay. Itu ialah proses gelatin. First, saya ulang. Masuk kat plant tu, dia cut dulu. Selepas dia cut, saya terlupa apa tadi. Degrease, diasingkan ataupun dibasak, diasingkan fat-fat lah yang ada dekat tulang dengan tendon tu. Fat-fat tu kita tak nak. Kemudian dibakar dia pada 100 degrees Celsius. Kemudian melalui acid and alkaline treatment. Kemudian boil. Selepas boil, evaporating and grinding. Selepas tu barulah flavoring and coloring. Itu ialah proses gelatin. Untuk whey process. Whey. Kat mana whey? Use of whey. Whey process. Tadi kalau awak perasan, kita dah ada pergi. Kita dah nampak whey process tu di mana. Kan? Kejap lagi kita nampak kat mana. Whey tu di mana digunakan. Ferment your food. You nak fermentate your food, you gunakan whey. You nak basahkan you punya grain. Soak your grains, kita gunakan whey. Nak jadikan crust untuk pizza, kita gunakan whey juga. Dekat skin conditioner pun kita ada whey juga. Whey ni sebenarnya kat mana? Cuba lihat kat sini. Thickener untuk butter ataupun heavy cream. Heavy cream pun kita pakai whey juga. Sebenarnya kat mana benda ni? Dalam minuman, beverages pun ada whey juga. Whey ni berada di mana-mana lah. Jadi macam penyedap rasa sebenarnya. Production of whey. Tadi kita belajar pasal casein. Nak jadikan dia creamer tu. Milk creamer tu. Casein lah. Senang nak cerita milk creamer. Casein ni apa? Milk creamer lah. Whey ni di mana pula? Dia daripada susu juga. Proses yang sama. Reaction and precipitation. Dari skim milk tu, kita bagi dia precipitate dia, kemudian kita bagi reaction, panaskan dia lah maksudnya. Kemudian pada certain height of pressure, kita reducekan temperature pada tank tersebut. Jadi tank tu dibiarkan lama, kemudian proses separation berlaku. Di situlah casein digunakan untuk jadikan creamer and everything lah, and whey digunakan dalam
produk-produk yang tertentu, beverages. Whey ni ada kat mana-mana makanan pun. Kalau awak lihat kat mana-mana makanan pun mesti ada whey. Dekat, nak buat stuff crust pun ada whey juga. So this whey, how the production of whey, okay? How the production of whey. For this part, part 2, plant-based bioproduct manufacturing. Especially on vegetable and fruit lah. Fruit, vegetable processing and special food manufacturing. Okay? You boleh nampak ni kat mana-mana. Fruit, of course. Orang nak jadikan fruit sebagai apa? Plant-based bioproduct. Plant, fruit ataupun vegetable lah. Ada lagi benda lain yang boleh digunakan untuk menjadikan processing. Fruit and vegetable. Sahaja kan? Plant-based bioproduct manufacturing. Ada juga plant-based bioproduct manufacturing menggunakan plant-plant untuk menghasilkan menghasilkan suplemen, kan? You gunakan fruit ataupun lemon, extract lemon tu campurlah some additive, kemudian jadilah dia satu suplemen of vitamin C, kan? Kalau you lihat dekat part 2 ni, kebanyakannya ialah proses nak jadikan dia juice lah and vegetable. You boleh baca kat sini. Saya tak cover lah yang ni. Saya tak cover yang ini. You boleh tengok kat sini. You boleh baca macam mana proses of how to make a juice. Kelakar lah. Fruit juice and pulp processing. Ni proses dia. Front end operation, ada juice extraction, ada juice clarification and refining, ada juice pasteurization and concentration. Ni macam mana nak diterangkan lagi apa front end operation buat. Kan ada 4 proses nak buat juice. Front end operation, juice extraction, juice clarification, sorry, and refining. 4, juice pasteurization and concentration. Kemudian kita tengok dekat apa front end operation buat. Reception line. Ni ada termasuklah dia wagging, incoming fruit, unloading fruit from silo, kemudian sampling, laboratory testing, kemudian washing the fruit. Recommended fruit control and reception. And ni dekat front end lah ni. Color, taste, texture, flavor. Sebelum nak buat jus ni, dia kena check benda-benda ni. So dia ada at least ada 4 layer dekat front end operation sebelum masuk ke next layer, final grinding and inspection and sorting. Fruit sorting cover 2 main separate processing operation. 1, removal of damaged fruit and any foreign substance. Kemudian 2, qualitative sorting based on organoleptic criteria and maturity stages. Apa yang dibuat? Sizing, weight, stature, firmness, sorting lah ni, aligning, peeling, trimming. Ni semuanya proses-proses yang biasa you boleh lihat macam mana you nak buat jus daripada mango. Tapi ni lebih kepada detail, kepada nak dimanufacture kan. Jus yang nak masukkan dalam kotak tu, kan. Pernah beli tropical, kan. Air tropical tu kan. Twister yang oren tu. Kalau awak beli dekat pasar raya tu kan, nampak ada air oren cap twister. Kalau awak minum kat dalam tu, dia ada siap ada biji-biji oren tu kan. Bukan biji oren, dia macam pap oren lah. Bukan pap pun, tapi isi oren lah kat dalam tu. So, macam mana proses tu dari first front end kepada bottling. Ini proses-proses dia. Dia beritahu. Ada sampai ke cutting, sorry, juice extraction, kalau ada citrus, buah macam mana, the brown extractor, ada rotary press, ni, dia extract, ni buah oren tu, ditekan, okay, sampai habis, ditekan, ni buahnya kat atas tinggallah juice kat bawah, ni dia punya filter kat bawah. Okay.
Ini semua proses-proses dia yang you boleh baca. Don't worry, don't worry. Kalau waktu testing atau waktu testing, waktu test ataupun waktu assignment, mana yang ada saya masukkan dalam test, saya akan beritahu dahululah proses mana yang you kena baca so that you tak terkapai-kapai lah. Tapi test pun kita open book test. Waktu kita tak ada final tapi kita ada test juga nanti kat ujung. Test tu pun open book test, so no problem lah. It shouldn't be no problem lah. Selalunya saya tak akan tanya proses lah. Saya akan tanya lebih kepada pendapat, so that everyone has different answer. Kalau saya tanya proses, baik saya tengok dekat Google je kan, sebab semua pun ambil daripada Google. So this is the assignment. Assignment 1, individual. Kita memang tak ada group pun. Assignment 1, on the part 1, the extraction of carmine from bugs. Okay, macam mana nak extract carmine from bug? You kena ada extract, you kena introduction, you kena ada detail process flow of carmine extraction. Kemudian you kena ada conclusion. Kemudian untuk part 2, animal food manufacturing. Animal food manufacturing. Tak kira lah apa-apa saja animal food manufacturing yang dia mesti berasalkan plant. Yang sini daripada binatang, yang sini daripada plant, any plant. Okay, plant lah. Animal food manufacturing. You mesti ada extract macam biasa. You can ada introduction, you can ada detail process flow of animal food manufacturing with flow chart and explanation. Animal food ni, kalau sebagai contoh, binatang binatang makanan pellet untuk ikan tu. Macam mana dia buat animal food manufacturing? Animal food binatang untuk ikan. Makanan untuk ikan. Kan awak bagi pellet kan? Macam mana penghasilan pellet tu? Dia mesti ada process flow kan? So, dari mana hasil datang dia? Daripada plant. Kalau you tengok dia daripada plant, you ambil lah. Tengok process flow dia macam mana. Kalau you nak tengok process flow makanan untuk kucing, makanan kucing, animal food manufacturing, makanan kucing, yang kucing yang makan veggie kan? Kan ada kucing yang makan, kucing ni macam manusia kan? Kalau tak percaya, tanya Faiz. Faiz dia ada banyak kucing. Kucing ni macam manusia. Dia ada yang makan daging saja. Termasuk ikan lah tu. Dia makan ikan, daging saja. Ada yang dia makan sayur saja. Contoh lah, saya bagi contoh. So, kalau dia kucing awak, dia makan yang sayur saja, so dia mesti ada macam mana menghasilkan makanan yang daripada plant, tumbuhan tu, menjadi kepada pellet yang terhasil. Okay, itu yang saya nak, animal food manufacturing. Yang atas ni ialah any. Yang ini bukan any lah, yang ini ialah dah cover pasal animal based bioproduct. Yang ini ialah plant-based bioproduct. Tapi mesti animal food manufacturing. Mesti animal food manufacturing. The instruction bawah situ boleh baca. Assignment must be handwritten. Handwritten. Macam saya tengok. Siapa buat? Sakina buat yang baru ni. Quiz nombor 2. Sakina menggunakan tangan kan? Sebab Sakina ialah dia dah jadi CEO. Dia dah ada company sendiri. So, dia buat pakai tangan lah, MPS tu. Bagus, saya suka. Maksudnya, dia tak copy paste from others. Kalau you pakai pakai komputer ni, you ambil saja flow process tu daripada internet, you copy, buat cantik-cantik macam you punya kan. Tapi, yang ini, assignment ni, you kena ada tulis tangan. Kalau process flow tu kena kotak cantik-cantik lah. Kena ada arrow, kena ada kotak. Kalau ada kena decision, no, yes. Mesti ada bentuk dalam segitiga diamond tu. Mesti ada benda tu. Okay. Page must not exceed 5 pages. 5 pages.
assignment ni tak boleh lebih 5 page. Okay. Kemudian you kena scan, snap the assignment and upload dalam PDF. Saya tak nak dalam Word. Of course lah, kena tulis tangan kan. Saya lah upload dalam PDF. Kemudian dia punya due date on 6 June of 2021. Pada hari apa 6 Jun ni? Hari Ahad, tak silap saya. Hari Ahad 2021. Saya tengok untuk quiz 1, Kishan, Atira dan Faizi belum hantar lagi. Sorry, quiz 2. Untuk quiz 1, Daniel dengan Kishan dah hantar, belum hantar lagi. Untuk quiz 2, saya ulang, Atira, Kishan dan Faizi. Okay, belum hantar lagi. Tak kira you nak hantar hari apa pun, sebagusnya hantar dah lah. Saya akan tuntut. Of course lah, siapa hantar lambat, saya akan tolak markah. Kecuali Atira. Atira ada minta excuse dengan saya. Kemudian assignment ni, assignment nombor 1 ni, 6 Jun. Siapa lewat, of course, kena ada tolak markah lah. Markahnya taklah tolak banyak sangat, tapi adalah kekurangan markah dia sebab tak ikut waktu ataupun tarikh yang ditetapkan. Sama macam saya lah, sepatutnya pagi tadi pukul 9.30 kan. So, pun kena kena synchronize. Kena buat kelas synchronize, tapi saya buat asynchronize. So, sepatutnya saya kena tolak markah pada saya sendirilah. Ataupun awak nak tolak markah saya. Benda tu kenalah. Ada plus and minus. Nanti waktu evaluation saya, you tolaklah markah saya. So, saya kenalah perbaikinya next time. Di situlah give and take. Kalau ada rasa kekurangan saya, saya akan tambah markah kat awak. Okay? So, don't worry lah about that. Saya make sure everyone will mesti lulus. Dan di situ saja, tak kat situ saja, saya mengajar awak. Kita akan hanya ada test saja selepas ini. Saya dah habis dah cover pasal what is bioproduct manufacturing from introduction to animal and plant-based bioproduct. Sampai situ saja. Selepas ni Dr. Nur Hadijah akan cover pula part dia. Saya hanya ada cover CO1. So that's it. Thank you for your attention. Untuk test, kita akan cover apa yang saya dah ajar ni. Hanya ada 2 soalan saja. Dan rasanya waktu week exam pun kita ada test lagi, tak silap saya. Kita ada 3 test. You kena tanyalah dengan koordinator untuk subjek ni, iaitu Dr. Nur Hadijah. Dia lebih tahulah apa yang perancangan untuk subjek ni. Okay, untuk test, saya akan buat pada minggu hadapan, hari Senin ataupun hari Selasa. Ikutlah you minat hari apa, tapi saya akan upload dalam Google Classroom. So make sure everyone on that day available. The open book test, no problem. You boleh tiru buku dan you boleh tiru internet. Tapi selalunya soalan dia tak straightforward lah. Apa process flow, apa process flow yang ada-ada di internet tu tak. Selalunya dia akan tanya pendapat supaya awak lebih berfikir tentang soalan test tersebut. Alright, thank you. Thank you for listening. Thank you again. See you. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.